dan juga pakar-pakar yang terlibat dalam perkhidmatan yang diberi untuk condition-condition yang tertentu, ya, seperti multiple sclerosis, epilepsi dan sebagainya. Dan mereka sedang review semak data daripada negara luar dari segi keberkesanan dan keselamatan penggunaan cannabis untuk indication tertentu. Sekiranya kita dapati selepas ICR selesai proses semakan ini dengan pakar-pakar bahawa untuk indication yang tertentu memang ada bukti yang kukuh yang menunjukkan bahawa cannabis boleh digunakan dan ia selamat dan berkesan, maka kita boleh buka untuk pendaftaran bagi indication yang tertentu.